The life must go on. We are not perfect. Alright. Ya, je semua ni. Tak kenapa. Tak apa. Ya, You madam. all khusyuk nak tengok. You all listen to me. Okay. Fokus. Kita teruskan ya. Parameter pula. Okay. Tadi kita tengok populasi and sample. So what is a parameter and statistik tu sendiri? Okay, jadi parameter ni adalah dari untuk average daripada population. Population pula. The average, the numerical value yang summarize daripada data populasi. Okay. A numerical value summarizing all the data of an entire population. Maknanya kita ambil nilai dari populasi tersebut. Okay, jadi dia ada Greek letter ni, dia ada simbol dia sebenarnya. Parameter ni. So contoh di sini, the average age at time of admission for all students who have ever attended our college. Ataupun contoh lain macam tadi saya cakap, pelajar yang pengambil subjek statistik di UM. So kita boleh, mungkin Syed A boleh dapatkan average. Okay, Syed A yang ada data tersebut, record tersebut. Okay, average umur pelajar yang ataupun average semester ke dan sebagainya. Okay, untuk statistik adalah untuk sampel. Maknanya tadi parameter comes from mewakili population. Untuk statistik is numerical value summarizing the sample of data from the sample data tu sendirilah. Okay, so dia ada simbol juga kalau dekat mathematical punya simbol. So contoh sini average height, okay, dan sebagainya lah. So dia kedua-duanya about age lah. Dia buat age tu nampak tak dalam bentuk dia contoh lah, average tu pun as example. So any numerical value, okay, mean ke median ke dan sebagainya pun juga boleh, it can be variable, data value. Variable, kalau you buat research lepas ni kan, I don't know, tapi saya sebenarnya pernah juga teaching on research method. I always, saya selalu tekankan variable. Independent variable, dependent variable. Ya, kita boleh juga letakkan diri kita di variable, boleh ke? The characteristics of interest about each individual element. Maknanya diri kita ni pun boleh dikira sebagai variable, okay? Ataupun benda-benda yang contoh di sini dia bagi contoh apa? Yang mewakili itulah student age ke, color of students hair, kan? So variable ni the individu tu pun boleh ataupun yang ni apa? What we can say this ni lah characteristic of interest ataupun elemen daripada sesuatu variable karakteristik. Sebenarnya sifat pun boleh jadi variable kan. Kalau untuk psikologi, traits, kriteria and so on. And then ini maknanya macam dia macam yang kategori lah. Okay. Kalau dalam kualitatif dia macam lebih berkategori. Kalau variable kan ni dia macam contoh kan kalau kita isi form kan, buat soalan survey je buat tu. Nama, IC, tu adalah variable. Nama, IC. Nanti kita akan lihat jenis-jenis variable tu pula. Nombor surat tarikh lahir, apa lagi dan sebagainya lah. Itu semua menerangkan sifat orang tu apa ke kan. Depends pada instrumen yang kita develop tu. Value, data yang kita masukkan. Okay, data entry. So data value is about the value of each variable tu sendiri kan. Alright, jadi dia boleh number, huruf, simbol. So semua tu adalah data. Sekarang kalau dengar pasal big data kan, data scientist, data analysis, financial analysis. Kalau you pergi masuk job street ke, apa-apa ke LinkedIn ke, banyak perkataan specialist kan, apa-apa. Sama ada specialist ataupun analis. Ataupun ada data-data kan, ada yang melibatkan data. Sebenarnya data ni tak terhad pada nombor. Okay. Huruf pun boleh, simbol pun boleh, video pun boleh. Lukisan pun boleh, image pun boleh. So dia sangat luas penggunaan maksud data tu. Cuma selalu kita terbiasa data, nombor kan. Belajar tentang data pun dalam subjek matematik contohnya dalam masa sekolah. You tak belajar data dalam bahasa Melayu pula kan. Okay, jadi kalau tengok contoh di sini pun dia bagi Farah
Kita buat Akilah lah. Akilah masuk UUM pada umur 19 tahun, rambutnya hitam. Bapanya seorang guru contoh kan. So kerjaan bapanya seorang guru, ibunya seorang pensyarah contoh. So dia itu value dia yang itulah yang menerangkan apa karakter okey. Yang saya cerita tadi tu di sini. Dan kita sebut variable kan. Bila variable dia ada banyak. So dia ada kuantitatif, dia ada kualitatif. Saya ni sebenarnya saya nak sebut pakar pun segan juga tapi saya lebih kepada kualitatif expert actual. Saya agak rare di SQS tapi saya alhamdulillah masih survive. Dan untuk first program ada subjek qualitative data analysis di mana saya lebih akan belajar macam mana more on interview kan. Interview tu kan dia data dia lebih pada categorical, data textual dan sebagainya. Dan dia boleh dikuantitatifkan. Dia boleh dinomericalkan. Untuk daripada kualitatif data boleh dikuantitatifkan. Kalau daripada kuantitatif saya tak saya jarang buat daripada nombor ke huruf ni macam agak rare sikit. Okay. Untuk kuantitatif dia ada discrete dan continuous. Discrete ni seketul-seketul. Seketul-seketul. 1, 2, 3, 4, 5. Number lah. Number bulat. Okay. Result you kan. Contoh, sorry. Nombor bulat. Result. Okay. Bila you buat Coff tournament ada yang mewakili nombor discrete tak? Ke ada continuous? Kalau ada point tu continuous. Contohnya you punya panggil apa? Distance daripada you sepak pula apa? Panggil apa pukul golf tu? Pukul higher you punya Discrete madam. Sorry? Discrete. Discrete tak ada point Kan selalu saya tengok KD selalu ukur distance dari tempat you hayun ke lubang tu. Golf scoring, madam. Golf Scoring is discrete. Golf scoring. Yes. So golf scoring yang you Saya selalu pandai. obtain tu selalunya dalam bentuk discrete ke continuous? Discrete, madam. Discrete. Tak ada, dia tak ada bentuk 1.8 meter tak ada. Tak ada, madam. Ada. Dia denapkan. Oh gitu. Alright. New knowledge for me. Okay. Macam kalau kualitatif or categorical ni selalunya tak ada pula kat sini. Dia ada dua juga. Okay. Tak terkeluar kat sini kenapa ya? Jadi dia kuantitatif dia nombor genap, nombor bulat dan nombor yang ada nilai. Contoh yang macam kita berat kan, tinggi, apa lagi? CGPA, what else? Macam-macam lah yang ada between number tu kan. Antara 1 dengan 2 tu ada kita boleh counted the value, itu dipanggil continuous. Kalau kualitatif atau categorical ni dia ada nominal dengan ordinal. Ini kita tengok satu-satu. Baik. Alright. Macam mana nak tutup ni? Okay, jadi di sikit yang saya mention tadi, okay. So countable number. So dia tak ada value antara 1 dengan 2. Okay, dia nombor bulat. Dia is a gap lah. Maknanya dia ada gap. Okay. Jadi contohnya you berapa subjek you are registered, apa lagi? Berapa baju raya, kan? Tak adalah baju saya 1.2 pasang. Kan? Berapa kasut yang you bawa pergi asrama, what else? So benda yang tak boleh ada value lah between. Cawan kan takkan 1.1 lepas tu separuh cawan yang pecah tak boleh kan. Dia mesti 1, 2, 3 botol. Tapi berat botol boleh lah kan 1.5 liter kan. Okay, so this is countable number. Kalau continuous, so kalau dalam production dia banyak guna continuous. Okay, continuous production mana nak produce air ke, makanan ke, food ke, anything manufacturing. So dia memang dealing banyak dengan continuous. Okay, uncountable numbers. Okay. Alright, so contoh berat buku kan. Kalau siapa yang buat business online Shopee kan, benda-benda yang macam Lazada kan ada untuk postage kan. So banyak melibatkan continuous variable untuk kita nak macam nak cakap berat kan. So berat tu kadang-kadang determine
postage cost kan. So sebenarnya you all memang dealing dengan benda-benda ni semua daily lah. Cuma oh yang ni continuous variable. Okay, so memang kita ada lupa nombor telefon. Nombor telefon apa agak-agak? Nombor telefon adakah nombor continuous ataupun discrete? Nombor telefon. Satu persoalan tu. Fikir-fikirkan. Adakah nombor, saya pun baru pasal saya tengah nombor dua ni, hari tu saya tulis satu-satu ni. Adakah nombor continuous? Adakah nombor, dia duduk kategori mana agak-agak? Siapa tahu? Soalan tu kebat ni. Kebat. Discrete. Discrete sebab nombor seketul-seketul ada, tak adalah 0.19 kan. Dia as long as nombor dia boleh kira lah kan. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 digit. Tentu kan. Okay. Discrete Okay, so kita go kualitatif yang saya declare saya orang kualitatif. Konon. Mana saya buat PhD dulu dalam banyak saya study, kita selang sikit lah. Saya study block student. Saya study block student 2 group. Satu saya buat dekat Manchester. Saya pilih 15 pelajar Malaysia yang ditaja. So saya dapat communicate, access dia punya society. Jadi saya study, so saya bacalah dia punya, pilih lah adalah dia punya metodologi dia tu kan. Dia namakan content analysis. Jadi kita kajilah trend apa yang dia orang share. So di Manchester satu kelab tu, dan alhamdulillah pelajar-pelajar semua memanglah of course lah kan pelajar-pelajar. Jangan rasa, tapi pelajar-pelajar mestilah dia orang pun balik pun mestilah dia orang have to be someone lah. Tak adalah sekali, tak adalah jadi YB, tapi dia being the good person lah, insyaAllah. Dan begitu juga yang di Malaysia pun yang saya pilih di UAE itu pun semua alhamdulillah semua dapat kerja yang sama ada dia buat bisnes ataupun dia dapat good job lah. So I mean saya punya kajian tu nak melihat kepada when dia sharing tu, dia orang also develop dia orang punya soft skill lah. Okay, dia orang berani nak berkongsi apa yang dia orang kongsi tu sebenarnya memberi impact kepada dia orang juga. Okay, sama ada dia orang share personal life ke, share isu semasa ke. So sekarang ni student lebih banyak lah. Dulu saya tengok pada blogs. Okay, sekarang ni sedulu blogs dengan Facebook je tak. Twitter dengan TikTok tak ada lagi kan. Tapi sekarang ni budak sekolah menengah pun dah start boleh develop lah kan. Develop dia punya apa? Confidence level kalau you guna secara berhemah. Kan? Secara yang betul lah. Tak too much, tak terlalu not misuse lah. Dia macam TV lah. Jangan kalau overload tu kadang-kadang adalah risk dia. Right? Macam main game jugalah kan. Okay, jadi attribute ni apa dia? Okay, so qualitative. Attribute or categorical. Maknanya dia sama ada dia boleh mendefinisikan ataupun mendeskripsikan sesuatu elemen tersebut. Okay, macam contoh di sini. Okay. Jadi sama ada jenis rambut. Mungkin jenis rambut dia tak boleh dah buat jenis rambut 1, 2, 3 kan. Unless you codekan lah. Kan. Brown, satu brown. Lalu dia akan codekan lah. Itu dia panggil categorical tu. Okay, dia kalau dalam instrumen dia akan codekan setiap kategori tersebut. Level ke. Okay. Walaupun ada Mak Saleh sesat di sini. Alright, jadi contoh di sini dia orang buat survey kepada customer di satu salon. Satu, rambut, jenis color rambut. Dia dari hometown mana, adakah dia hometown tu mana dia memang tinggal di situ ke ataupun just purposely datang untuk dapatkan servis hair salon, level of satisfaction. Okay, selalu kalau you tengok you pernah stay dekat hotel, biasanya dia akan ada customer satisfaction survey. Right, so dia sangat mementingkan. Dia suka nak patah balik dah. Apa Okay, alright. So ya. Jadi dia ada 2 tadi yang saya mention tadi. Okay. Ini secara apa? Overall. Jadi tadi saya hanya mention on nominal ke tadi?
for the attribute or categorical. So in other way, dalam pada categorical attribute tu dia ada nominal dengan ordinal. Okay? Alright. Jadi nominal dia kategori yang unordered. Macam contoh color. Color dia pilih kuning tak ada apa-apa pun, dia tak ada memberi makna kuning tu paling bagus tak, kuning ke biru, just unordered lah. Tapi ordinal ni maknanya dia ada maksud di sebaliknya. Contohnya grade kan, CGPA 3.4.0, itu dah masuk jadi itu bukan kategori ni dah, sorry. Baik kan, tidak baik. So dia ada yang ada dia punya turutan tu. Kalau yang tadi CGPA itu dia dah masuk dalam yang tadi continuous, alright. Ni interval dengan ratio. Ni interval dengan ratio ni tak silap saya dalam continuous tadi. Okay. Difference but no natural starting point. Ratio, difference and natural starting point. Right. Okay, nominal pula. Okay, nominal yang tadi tu, so dia tak ada maksud pun. Okay, dia tak ada apa yang tadi saya cakap tadi, unordered. Okay, sama ada yes or no, male, female, apa lagi yang unordered. Jenis pekerjaan. Okay, so dia hanyalah sebagai elemen apa macam sebagai kita punya attribute je lah. Okay, so contoh ni kan, ada banyak lagi lah sebenarnya kalau you tengok contoh macam yang saya bertanya kat you, apa ya tanya kat you yang mewakili nominal. Sekolah kan, sekolah jenis sekolah ke, ataupun kelulusan qualification parents juga, itu nominal lah, dia tak ada order, tak perlu di rank, cannot be assigned to the categories. Tapi kalau ordinal, yes. So ordinal ni macam ordered position lah. Okay, very satisfied. Ni selalunya Likert scale lah. Okay, kalau you tengok survey kan, qualitative survey apa-apa kan, contoh dekat hotel punya service kan, ataupun F&B ke kan, ataupun order apa, order Lazada ke, what else, Shopee ke, Pizza Hut ke, semua ada customer satisfaction kan. Ada pula lecturer tak bertauliah join. Okay, course grade. Walaupun nampak, Meda ni order lah ni kan. Dia ada dia punya position dia. So A ni mewakili kan. So dia ada makna di sebalik ranking tu. So, sekarang ni pun macam universiti pun ranking saya pun taklah sejujurnya, jangan ikut sejujurnya is very tiring lah to the management of universities actually, as well as to the lecturers and students jugalah. Okay, interval. Alright, interval is basically suhu kan. So dia is scale where distance so meaningful. Walaupun dia make sense, tapi secara nisbah dia letaklah dalam. Contoh yang interval ni, contoh yang paling mudah adalah suhu. Suhu lah. Okay. Dia tak, zero tu tak mewakili yang dia sejuk, tapi ada lagi yang lagi sejuk, which is negative, right? Negatif bawah pada zero Celsius tu, negatif tu more colder lah. Okay, kalau 100 darjah Celsius tu very hot lah, right? So dia ada meaning dia lah. Right? Macam mana pula temperature dia tu? Dia benda ni dia trick sikit lah, interval dengan ratio ni, sebab dia dalam dia macam konteks lah, dalam konteks lah. Okay, jadi dua-dua ni, two of this, ratio and ratio and interval ni is on continuous. Alright, dia ada dia variability tu dia can be counted kan. Cuma dia konteks tu lah, konteks. That's why tadi macam saya tanya kat you yang punya apa distance antara tempat baling bola golf ke lubang yang you got tu dalam discrete ke continuous, kan. So mungkin ada certain situasi tournament dia approach continuous, mungkin you punya level more still on discrete. Contoh lari 100 meter, 500 meter kan, dia tak adalah pula lari
400.5 meter kan. Macam contoh tempat pertama, kedua, ketiga kan. Tiba macam kalau run kan, marathon tu kan. Semua dalam bentuk diskrit kan. Tak dengar pula. Tapi kadang-kadang my friends lah sometimes dia share kan. Dia orang lebih pun. Contoh dia orang untuk run kan. Untuk 10 kilometers dia orang tengok dekat dia orang smartwatch lebih, tapi dia still proceed for achieve for target for that yang penganjur determine lah, contoh 10 km. So cuma time lah kan. So kadang-kadang ada setengah dia bagi hadiah satu tempat pertama, kedua, ketiga. Cuma itulah yang saya duk dalam in my life, mungkin saya not involving in management punya sports management. Kalau yang tiba-tiba dua person sampai serentak kan, especially yang dalam run kan, macam mana dia so dia punya hakim ke apa yang person in charge tu kena take part lah, mengambil peranan lah kan. Mesti dia ada dia punya how they overcome that lah. Kadang-kadang kan ada yang kadang-kadang disqualified lah kan. Dah benar-benar disqualified. Macam ada yang berlaku dekat atlet kita kan last year dekat Jepun tu. Siapa saya lupa dah. So sad to him. I can't remember, tapi memang agak-agak panas jugalah kan. Untuk acara apa tu saya lupa. Tapi ingat, yang dia sepatutnya menang tapi dia tak menang. Apa yang sepatutnya menang sampai tak menang. Tapi saya still remember that. But I can't remember the event. Mak dah tua. Okay, ini ratio. Alright, temperature. So for ratio dia real 0 point and the scale tu dia meaningful. Okay, let's see temperature, physical measurement. Okay, so kalau macam orang quantity survey kan, ada setengah bidang yang architecture, dia have very particular dengan measurement. Kalau salah measure kan, kan you pernah nampak tak serta-serta building kan tangga tak sama tinggi, mungkin ada defect lah di situ. Okay, dekat mana saya pernah have found lah some stairs punya ketinggian tu tak standard lah. Kan tak nampak macam yang setinggi sikit ke serendah kan. It be happen lah in Malaysia. Alright, so itu on ratio. So application of ratio semua ni sebenarnya sangat significant. Okay. Then primary and secondary. Bukan hanya primary school and secondary school, data pun ada primary data and secondary data. Primary ni mana data tu memang purely from that researcher. Dia yang kutip, contoh saya kutip data dari ni kan. Saya memang data tu ada dekat internet lah, maknanya let student tu tulis blog, tapi saya still ethically I ask their permission. Saya collect tu, how I collect tu is as my primary data lah. Kalau saya tak collect data tu hanya ada di situ kalau student tu tutup blog ke apa, so I can't access anymore, right? So when I collect, I extract the content tu, so that's the first of my macam specific data lah obtained for my purpose. For secondary data ni like annual report, okay, report result apa, okay, for materials, report lah. So that's why kadang-kadang ada report yang PNC. Okay, ada some report especially company kan, macam contoh koperasi dan sebagainya kan. Sekarang ni dengan pandemik ni pun kadang-kadang even macam ada majlis-majlis anugerah pun semua dalam bentuk flip kan. Semua digital je sebab nak jimat cost. Ataupun dia, and then they also can control lah. Walaupun alah madam tak boleh control kot kan bila dalam bentuk link kan, tapi dia can delete kan. I mean the person yang buat yang in charge e-report ke apa tu, dia can, contoh YouTube pun kita boleh delete dan sebagainya. Macam yang apa-apalah sekarang ni kan, data-data video ke, data textual ke, numerical ke, macam awesome sendiri pun, walaupun dia memang department statistik dia adalah department yang bertanggungjawab menyediakan data kan, orang belakang tabir lah, pihak belakang tabir, tapi data dia pun tertakluk pada yang macam contohnya tapati, contoh KKM kan,
tak semua data KKM yang dia release tu dosa ataupun daripada mana any party lah, maknanya daripada agensi kerajaan lain lah kan. How far selalunya dia orang akan bagi yang they try their best to give the best of their report lah, for example. Okay, so macam yalah kita nak report yang elok-elok kan, sometimes our stigma, our mentality, kadang-kadang when the reporting is not really good, they can manipulate juga. Okay, especially kalau statistik ni, they can manipulating the report tu yang indahnya statistik ni. Jangan main. Kan, macam contoh MySejahtera result, COVID pun kita betul ke? Sebab sekarang ni semua RTK kan. Kadang-kadang yang tak buat RTK ataupun yang tak buat test tapi tak ada gejala, tapi dia pembawa dan dia pernah dijangkiti, dia tak tahu. So macam-macam. It can be interpreted dalam pelbagai angle. Alright. Jadi data ni memang sekarang ni sebab dengan pendigitalan tu, data growing too fast. Sangat cepat. Jadi secondary data ni sebenarnya kalau tanpa primary pun, kalau social media ni sangat banyak. Okay? Macam let's say Twitter tu, so many untuk computing, kalau untuk maklum sangat banyak paper yang guna Twitter as dia macam apa tu, full data dia orang lah, big data dia orang. Okay? Sebab as long as they know the behind of the scene ataupun how they put at the back tu, ini secondary data lah. Okay, so the availability, so as long as they're available in public and they must know who are the owner of the data tu. Normally walaupun publicly available as long as Twitter, Facebook, social apa macam tweet, Instagram, supposedly as ethically kita have to ask permission lah. Okay, from the owner of the data, owner of the account, owner of the admin of the page, or let's say website kan. So itu sebagai ethical dia lah. Tapi itulah kadang-kadang saya ada juga baca certain news yang dia just take out from some status of influencer then gunakan sebagai news juga. So selalunya mungkin saya tak tahu whether they desperate ataupun ada birokrasi in between to get the ethical approval ataupun the permission tu sendiri kan. Ni primary data. So primary data can be survey, face-to-face, observation, experiments. Selalu yang kalau in scientific kan, orang yang buat fizik, kimia, biologi punya research kan, they always do experiments. And tak semestinya eksperimen yang STEM, scientific juga. Yang untuk sains social pun dia banyak juga. Sekarang kita selalu dengan social experiments kan. Dia buat eksperimen dekat ni lah, dekat social media lah. Right, so dia tengok, dia test, letak. Contoh sekarang ni, not yang latest tu yang pasal kita tolak tepi. Contohnya macam bad marketing, contohnya buat benda-benda yang betul tu. And then say sorry, itu sebenarnya nak naikkan for apa panggil apa? Naikkan popularity, contoh social experiments. Observation ni, so macam what I did on my research dulu tu, and then currently research I pun banyak using social media on dia punya tunjang dia observation lah. So, kita tengok trend ataupun we can see the sentiment. Okay. Tapi sometimes this one survey of course lah macam selalulah kalau kita tengok market survey semua kan. So dia ada dia punya step dia lah. Okay. Same goes to interview. Interview ni mungkin kalau you tengok sini survey ni kan dia interview ni duduk dalam survey. Apa tu? Interview, questionnaire. Saya lah. Mana dia selalu saya highlight ke student saya masa RM tu, survey can be tak terhad hanya distribute soalan kan, distribute soal selidik tu. Interview pun boleh dikatakan sebagai survey. Interview yang structured lah. Yang tak structured, maknanya structured betul. Contoh macam yang yes, no, yang just tak ada open-ended lah. Semi-structured dia can be both. Unstructured dia open-ended terus. Soalan kalau SPM tu, kalau structured tu MCQ lah. MCQ apa madam? Cuba buat lupa sekejap. Multiple choice question. Okay, ni face to face punya about what is a face to face.
Saya rasa you all pun biasa buat kan masa sekolah dulu kan, buat kajian geografi ke sejarah. Ada tak yang biasa buat interview? Saya dulu zaman saya ada buat interview pi jumpa pakcik dekat satu kampung ni, kaji sejarah kampung tu kan. Kedah je lah, tak adalah macam sangat formalitik sangat kan. Yang penting ada surat kebenaran dari cikgu lah kan. Kan kena halau. Ya ada tak? Ada kan? Kajian sejarah tempatan. Saya pun tolong anak saya buat, bukanlah tolong. Yelah, adalah juga support dia. Untuk form masa dia PT3 tu. Asal ada you all ni. Malu nak mengaku. Kan? Face to face. Ada madam ada. Ada kan? Sama ada nak tak nak lah kan. Salah aku ni bukan juru-juru apa. Sega kan. Kadang-kadang kalau you pergi dekat shopping complex tapi tempat-tempat yang crowd people kan. Nak bagilah, nak pilih-pilih tapi kita kena pilih-pilih jugalah orang kan. Sometimes orang tak nak kan. Kita rasa kena muka tebal lah. So kata apa? Pengalaman. Macam saya dulu saya memang kena push anak saya malu. Saya terpaksa bagi semangat. Tak apa, it's okay. Bawa dia satu event tu, setelah ada kawan, alah, kita tolong kawan juga distribute. Kadang-kadang dia selagi macam mana, ada pilihan untuk lebih mudah, kita akan cari yang lebih mudah. Dan kalau tak ada, you have to lah. Ada kan, ni for interview. Ataupun for interview, selalunya ni company lah untuk intern kan, ataupun untuk dapatkan job. Dia student saya dulu pernah lah share yang ada company call untuk intern punya purpose lah, untuk dapat internship placement. Alright. Sekarang ni dah jarang lah phone interview untuk survey yang macam market survey dan sebagainya. Cuma sekarang ni phone ni orang takut nak angkat. Takut scammers kan. Even WhatsApp pun kadang kena berhati-hati. Pun boleh, scammers boleh attack juga. Betul? So itu dia agak cost lah phone interview kan. Walaupun dia cepat. Dia patah balik. Questionnaire sekarang ni more online questionnaire. Cuma response rate tu depends on your strategy jugalah. Alright, set of question. Okay, so dia punya advantage and the disadvantage ke. Ataupun kadang-kadang ada yang jawab tak habis. Okay. Ataupun bukan orang yang sepatutnya jawab pun boleh jadi observation. Observation pun nanti you all pernah buat masa sekolah lo kan. Lazat saya dulu masa yang paling basic saya ingat, saya kira kereta di tepi jalan untuk geografi punya kajian geografi. Okay, saya duduk asrama, saya pergi kat depan sikit ada simpang nak keluar asrama situ. Kira kereta berapa banyak, duduklah sejam. Kereta berapa banyak motor yang saya masih ingat sampai sekarang. Walaupun peristiwa tu, momen tu dah hampir 30 tahun yang lalu. Dah ketu dah. Tahun ni baru 43, muda lagi. Okay. Jadi, so record human behaviour, saya rasa ada setengah-setengah bidang memang masih menggunakan observation. Kalau tengok yang juru ukur jalan, tu kan kita nampak ada yang dekat tepi jalan kan, yang ada macam, yes, I have some other materials with them to ukur dan sebagainya lah. Alright, so dia tak terhad pada di tepi jalan kan, human behaviour. Ataupun sekarang ni, masuk dalam mana-mana page ke, mana-mana group pun boleh jadi observer, either participant. Dah saya ajar kualitatif tadi. Alright, terlajak. Okay, the last one. Okay, so the continuity of the observation. Jadi, okay, ni tu kalau untuk bankers kan, kalau macam you all kan, observation, tengok masa mula tu tengok dulu yang expert main golf kan. Okay, you punya coach kata, okay, tengok dulu macam nak pukul. Kan, itu pun observe juga kan. You tengok and then you cuba ikut kan. Kalau untuk research ni, dia ada banyak lah. Dia ada banyak situasi. Contoh macam ni, bank kan. Right. So, dia kena buat juga some sorts of experiment. Right. So, macam mana dia nak buat. So, ini untuk research lah. Okay. So, manipulate variable to study on effect of respondent, buat survey, dia buat ni lah, some experiment to the staff ke, to the clients ke, okay. So sometimes dia punya advantage best, very
good in order to customize your purpose, your research context. Okay. Tapi dia kemungkinan agak costly. Kemungkinan can be costly, can be very very cheap. Nowadays with the digitalization can be very cheap lah kan. Contohlah you nak observe contoh lah ni kan. You tak pernah sampai, tapi you masuk je group, contohlah ni contoh. Tiba-tiba you ada kawan kan di Manchester kan. You masuk je group dia. Bolehlah tengok dia orang punya communication dia orang tentang contoh tentang apa. Contohlah you ada kawan sama study. And then dia ada group dalam Facebook ke, dalam Instagram pun ada orang create kan. Saya tengok sekarang ni Instagram pun most of the organisation have their account. You follow lah, you follow, you boleh tengok lah what you can observing on that camps. Twitter saya tak pasti, actually I'm not really expert in Twitter. Yeah. Features. I have the account but I'm not. Dah lupa password. Tapi for macam sentiment analysis, yang research on the trends semua ni banyak dia use manipulating maximizely. Banyak dalam Twitter lah. Cuma saya, even my friend pun, my colleague pun also doing on. Sebab Twitter ni memang very textual. Mining dia very solid. Okay, kalau macam lain ni dia ada banyak yang 5 link lagi. Kan banyak data tu macam various sangat. Alright, tapi tak apa, is have so many things. Sekarang ni memang we dealing with the data. Data ni everyday kan. Hashtag tu satu Twitter tu dia akan derive from hashtag tu. Hashtag tu yang sebagai juru pandu jugalah. Dia letak hashtag tu dia ada coding, dia ada keluar semua yang related dengan even Instagram kan. Tapi yang leading on hashtag ni sebenarnya is Twitter, if not mistaken. Alright, jadi dah 6. Itu baru je pengenalan. Tapi tak apa, I'm so proud with your all punya kekusyukan menekuni dan meneladani apa yang saya sampaikan. Jadi so moral selain pada yang jadi lama ni sebab saya selit-selit juga kan. Saya harap you all okay. Dan saya harap dengan apa yang berlaku dengan zaman dunia digital ni, yang mana baik boleh dijadikan inspirasi. Yang mana tak baik tu jadikan teladan. Okay. Mungkin you all rasa anxious. Saya pun sendiri sebenarnya sejujurnya anxious juga. Kan? Tapi tak apa, kita tenang-tenang. Saya sangat bersyukur dapat selalu kita kena panjatkan kesyukuran dan kesabaran. Kesabaran dalam hidup walaupun kadang-kadang menyebutnya lebih mudah daripada nak melakukannya kan. Nak sabar. Ni nak masuk bulan Ramadan. So, jadi kita kena walaupun kita masing-masing kesabaran, masing-masing kesyukuran, memanjatkan kesyukuran setiap hari. Kita kena sentiasa melihat yang macam mana contoh ni pun saya bercakap kepada saya juga. Saya pun nak kata bagus untuk bernasihat pun saya pun banyak juga yang taklah saya kata saya perfect. Tapi what I did daily, I always ada reflection lah. Ini VTO pun boleh buat. Reflection daily, kalau tak sempat tengah malam, pagi-pagi, hari ni saya tak sempat. Apa yang you syukur setiap hari yang you dapat. Kan? Panggil apa? Journal kesyukuran, reflection kesyukuran. 3, kalau tak boleh nak buat banyak, buat 3 setiap hari pun cukup. Okay? Walaupun hari tu hari yang sangat teruk untuk you, tapi you still looking for. Dalam teruk-teruk, contoh saya sebenarnya sejujurnya 2 hari lepas saya jatuh. Okay, tapi saya tetap bersyukur, saya dah yakin bila apa yang berlaku tu pasti ada hikmah dia kan. Walaupun kadang-kadang kecil besar je kan, nampak tak nampak lagi hikmah kan. So walaupun hati ni macam nak mati kan, syukur masih diberi peluang untuk bernafas. Syukur memanglah bengkak saya tapi taklah teruk kan, dan ini bukan kali pertama dan syukur saya bertenang walaupun kalau jatuh tu sakit lah kan, kalau sakit. Tapi maknanya masih ada ruang tenang tu walaupun memanglah sakit. Okay, maknanya kalau tak boleh buat banyak,
3 setiap hari pun cukup kan. Syukur masih boleh bernafas, syukur masih boleh makan, syukur masih boleh masuk kelas kan. Macam saya pun syukur dapat ada anak yang hebat-hebat ni, syukur anak-anak didik saya ni baik-baik, dengar, menekuni, meneladani dan saya yakin you all ni adalah anak-anak yang hebat. Okay, insyaAllah. Okay, tak kisahlah you all very bright ke tak very bright ke, medium ke, whatever you are. Setiap you all ada potensi yang tersendiri kan. Setiap kita ada kekuatan dan kelemahan tersendiri kan. Kita tak sempurna dan sentiasa apa-apa kita balik pada Yang Maha Esa. Kan? Semua yang terjadi ni pasti ada ibrah dia. Medium, ibrah tu apa? Saya pun baru discover that words, okay. Another words, hikmah dia lah kan. Benefit dia, kebaikan di sebalik keburukan, kesenangan di sebalik kesukaran dan sebagainya. Mana apa yang berlaku, apa yang saya boleh simpulkan, apa yang berlaku, cerita-cerita viral tu semua kita ambil yang baik-baik je. Yang kata apa? Usah melihat pada surface. Maksudnya kita tak tahu. Kalau kita rasa saya sendiri pun takut nak kalau orang tanya. Saya pun kalau orang tanya aku nak jawab pendapat puan. So sometimes saya pun, yelah kita pun, kita have to be, macam contohnya seolah-olah hakim lah kan. Kalau nampak secara surface tu, macam tak patut lah. Kita kena fikir panjang. Saya pun pada asalnya rasa, tak patut kan, tak patut. Tapi yes, as a person, setiap orang ni dia melalui pengalaman hidup yang berbeza-beza, yang membentuk diri dia tu. Okay, membentuk sama ada you all, sama ada remaja sekarang, generasi you all dan juga saya sebagai generasi X. Saya generasi X. Okay. Tapi tak apa, saya sentiasa open kalau you all nak saya nak berjumpa ke insyaAllah dengan SOP, memati SOP. Kena buat appointment lah. Okay, saya tak ada 8 to 5 dekat office. Tu je lah. Saya just medium. Persyarat bukan 8 to 5 ya. Dia kerja dia non-stop. Bukan, maksud saya officially macam 8 to 5. Tapi I mean kadang-kadang ada job yang urgent yang have to be completing due date kan. Macam watak, macam serta-serta job lah kan. So kadang-kadang dia tak adalah macam pukul 5 okey dah tak boleh kerja dah. Saya tak adalah strict macam tu. Kadang ada timbang rasa lah. Tapi memanglah kadang ada setengah orang memang dia very depends lah. Okay, depends on our attitude, our style, our traits kan. Ada sini. Waktu 8 to 5. Nanti kalau contoh. Hari ni hari Khamis kan. Ni dah kalau kat Kedah ni 3:30 habis dah waktu office kan. Dia dah start kerja 3:30 nak balik dah ni. Contoh kan. Nanti hari Senin Ahad ni cuti hari first Ramadan. Apa-apa job yang terpending tu. Senin nanti baru dia settle. Contoh lah. Tapi as a humankind saya depends lah kalau ada job yang tak habis yang perlu diselesaikan tengah malam lah. Cuma as a human kalau you all nak communicate dengan I, biasanya janganlah communicate pukul 1 pagi. Jadi saya dah tidur kan. Ada je student saya yang pernah mesej saya buat je baca. Esok lah balas. Kan? Jadi kita, jangan marah dia. Kita be professional lah. Respond tomorrow lah. Baca dan saya pun kadang-kadang perlukan masa untuk respon. Alright. Jadi kena be smart and be apa? Nak kata kind. Kind is yes. Cuma jangan overkind yang menyebabkan kita dipijak oleh orang lain. Empathy, what else? Apa yang kita macam mungkin you all, tapi kami ni generasi kami dah hilang empathy. Tak tahu, saya harap mungkin empathy tu kadang-kadang bergantung pada situasi. Ada situasi yang kita memang ada empathy yang tinggi kan. Ada setengah situasi kita dah, bukan kita tak ada empathy, kita dah immune dah. Contoh lah, ini contoh lah. Macam doktor kan. Dia memang dah everyday menghadap kematian. Dia dah hilang rasa sedih tau untuk patient dia yang meninggal. Contoh.
Tapi pada waris pasien akan rasa, doktor tak ada hati pekut. Contoh. Sebab dia dah immune dah. Dia dah everyday facing a death kan. So macam sekarang pun hari-hari saya dengar orang ni COVID. Dulu masa mula-mula COVID. COVID. Sekarang bukanlah nak kata immune. Nak kata immune pun entahlah. Dia dah macam dah mangli. Orang Kedah kata mangli. Mangli dia dah dengar ada je kan sejak Omicron ni lah. Ada di antara you all ada yang alumni tak? Ada serta-serta kawan-kawan ni alumni Delta lah, alumni Omicron lah. Maksud saya dia orang dah kena dan dia orang di-vote, they name it themselves as alumni variant mana lah. Yang saya perhatikan ada a few my business friends from alumni Delta. Sorry. Delta Omicron, alumni Omicron. Kalau you all okay nak share, okay je. Saya pun setiap semester ada je student saya yang diuji dan saya terima seadanya lah. Saya akan try support, entertain. Kalau kata time dia orang kena tu di quarantine, saya akan bagi masa tambahan. Cuma maknanya itu tak ada SOP dia yang diberi oleh Syed A atau Syed B. Maknanya pensyarah kena masing-masing. Pandai lah. Mana based on empathy, based on perasaan humankind, toleransi, tolak ansur dan sebagainya lah. Tapi itulah, itu yang saya maksudkan tadi. Mungkin saya harapkan HEP ada satu guideline jugalah untuk pelajar kan. Sebab dah tak ada istilah quarantine kalau kontak rapat kan. Hanya yang ni lah, yang hanya orang yang positif sajalah kan. So saya tak pastilah macam mana HEP akan buat guideline untuk student. Saya harap semuanya baik-baik aja. Ya apa, jaga diri. Kalau rasa ada demam pun tak payah gagah pergi shopping kan. Walaupun tak apa madam, test negatif. You know. Walaupun test negatif kita berjaga-jaga je lah kan. Tapi itulah. Manusia tak sama kan. Yang positif pun siap boleh pergi mengundi kan. Adalah maksudnya the interpretation student tu tak sama. Tapi saya yakin you all okay semua. You all tak ambil booster lagi kan? Dah ambil dah? Dah, madam. Dah, madam. Dah? Alhamdulillah. Oh, you all ni 18 ke atas. Sorry. Yang 18 ke bawah tak boleh ambil booster lagi. Lupa. Alhamdulillah. Semua okey ya? Tak ada apa-apa masalah. Alhamdulillah okey, madam. Istilah selalu diwar-warkan tu saya pun lupa. Okeylah, dah pukul 4 dah, sepatutnya sampai 3.50. Inilah manusia, seorang mak-mak ni dia kalau bagi ceramah dia tak reti nak berhenti. Okey, jadi nanti mungkin minggu depan kita buat aktiviti. Kan? Jadi aktiviti apa tu? So untuk jap. Dalam online learning tu, you all biasa buka online learning tak? Biasa no? Saya buat macam hybrid lah, ala pun sekolah dengan universiti lah. Kalau you kata alamat madam, pelik lah kami dah besar. Tak apa, kalau you rasa saya ni terlalu pampered you just remind me. Madam tak perlu dah banjakan saya, kami remind je, saya okey. Okay, kadang-kadang nak kata saya ni mak-mak yang caring tu, Wallahualam. Okay, jadi dekat online learning I already upload the link untuk website, untuk Webex kita dekat bawah announcement tu. Hai, anak saya pun sibuk lah nak membawang. Apa dia? Saya ada 6 anak perempuan baru habis PM. Akan ambil SPM tahun depan. Kami PT 3 tahun ini. Darjah 5, darjah 3, 6 tahun dan yang kecil sekali 5 tahun. Suami saya nak pergi ambil yang kecil. Heroes. Tak tahu yang tu nak jadi golfer ke saya tak tahu. Dia masuk ke baling barang. Saya cakap, you ni nak jadi orang baling ke nak jadi golfer? Dia suka baling. I mean, support anak. Memang dia suka baling. Stationery, everything yang dia dapat, everything dah ke baling. Mungkin dia buat apa? Sensory dia lah. Budak-budak kan. Gitu. Tak apalah. Sensory as a toddler. Okay. So, ini link yang kita main. Ni link apa? Link Webex. Okay, ni about me. Google Site ni pun dah lama tak update. Saya minta maaf. Sangat sibuk lah.
Sibuk apa sekarang ni, fokus portfolio pensyarah UM ni. Research ni saya punya research lah, you boleh tengok lah apa yang saya buat dalam research sikit. Okay, ni yang hari tu saya present itu, rules and reminder, kok you tak ingat kan, boleh tengok selalu. Ataupun you nak ambil kopi buat untuk you punya event ke kan, boleh. Ni saya ambil daripada template Canva. Okay, rules and reminders in the meeting ke, bengkel ke, event ke, apa-apa yang you nak buat. So apa-apalah, okay. Walaupun asalnya dalam online class you boleh edit, you buka je account Canva. Ni syllabus highlight saya yang saya highlight itu. Ini nota dalam, so nanti you boleh tengok latihan-latihan sini. So mungkin saya akan ambil latihan, buat aktiviti based on exercise kat sini. Okay, dan apa yang saya cerita tadi dalam sini, topik 1. Okay, jadi saya akan, mungkin kita buat aktiviti macam student centered learning lah. Daripada latihan ni. Daripada chapter ni full lecture notes lah. Maknanya ada dengan exercise, dengan tutorial. So tutorial tu mungkin saya akan buat dalam untuk yang tu saya akan inform next week. Kita buat latihan dan kita buat submit tutorial sebagai macam tutorial lah. Okay, so macam yelah kan, macam kita buat kat sekolah kan, setiap latihan, setiap part ada latihan dia kan. Dia macam practice makes perfect juga, macam main golf, selalu kena practice. Tak practice tak nak kata bukanlah perfect sangat, tapi to be better and better and better, right? Mungkin you all dah memang terror, mungkin saya akan buat body spa kan, yang pandai tak bantu yang bukan tak pandai, yang sederhana. Okay, so topik 2 nanti dia akan ada 2, tak masukkan lagi slide dia. Okay, so tak habis lagi ni. Kita ada 5 topik topik 1, 2, 3, kebarangkalian dan campuran normal. Alright. Jadi kalau you ada kawan-kawan ada buku mana yang nak tengok, kat sini ada. Ada satu buku ni saya rasa ada kat UM Press, buku pengantar statistik tu. Mantan dekan saya yang tulis, bahasa Melayu buku tu. Nanti kalau you all pergi UM Press boleh cari buku tu. Kalau malas nak pergi UM Press, nanti saya cari link dekat Shopee. So, saya rasa minggu ni, tak silap minggu ni ke minggu lepas UM Press ada event dekat Langkawi. Saya tak sure dia buka ke tak kan. Dia orang pun short of staff. Tapi malas sangat pergi UM Press dekat West Timor tu, boleh beli kat Shopee. Hantar alamat rumah. Seserah mak you baca. Okay. Alright, tak adalah melawak je. Kalau yang tu je yang masa Melayu, yang masih dulu doktor dari lecture SOC aja subjek ni Dr. Adan tu. Mungkin buku tu memang agak robust lah, agak sustain lah. Dia bahasa Melayu, mudah untuk you faham. Dan untuk subjek elementary statistik yang saya maksudkan tadi lah dari SQS. Dulu dia panggil FSK. Zaman saya 2000 sampai 2007, 2008 FSK. Okay. Adalah, tengoklah dalam sejarah SQS. Boleh masuk SQS. Ada tu sejarah, ada tu. SQS, School of Quantitative Sciences dekat Belah Tasik tu. Alright, dah pukul 4:02 minit. Saya minta maaf, saya mencuri masa you all. Saya takut you ada kelas lepas ni. So, selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. So, kita jumpa lagi insyaAllah hari Isnin. Alright, luar Ramadan insyaAllah. Jadi, mungkin ada yang nak balik. Ada yang nak balik ke? Ada yang dekat? Ada yang balik sambut Ramadan dengan parents? Tak ada. Ada? Tak ada. Semua jauh-jauh kan? Sambut kat sini Kita orang kat sini. Okay. So, saya harap you all enjoy your campus life. Campus Sintuk sangat cantik kan. Sekejap kalau dah tak hujan boleh pergi jogging. Mesti you all buat training, lupa. You all memang akan training every day kan. Madam. Alright, so pergilah bagi makan kat Rusa kat ujung tu. Belajar madam. Yang saya test lapar tu lah. Saya betul lah. Duk bawa juga. Sampai. Ya? Dan Join. satu lagi Bagi ada makan dengan Rusa. Cik Nyet. Cik Nyet banyak. Ada. Dia sekor. Itu boyfriend Kila, madam. Itu boyfriend Kila. Sorry? Cik Kau Nyet tu tahu you boyfriend Kila. Motor aku. Ada nama. Oh. Okay, take care. Okay,